Ni kadang-kadang setengah kita ni tau. Bila sebut kata cikgu tadika, cik boleh jual, nak jual. Mana ke apa? Lekek. Apa dia tu pakai piyo? Anilah cikgu tadika duk ngajar kapur kita. Oh, anak siapa? Mana ke apa? Tak ada, tak ada. Nung siapa nu? Pakan luar lembek orang nu? Atu dah keru makan gaji 4,000. Oh, anak piyo eh. Mana ke apa? Lain ke tu? Apa boleh lain gitu? Karena kita hati memandang ke dunia ini. Hati kita penuh dengan dunia. Bila sebut atas makan gaji besar, mata kita kecil. Bila sebut atas hajar anak kita pada akhirat, oh, dia bertarikah ya. Oh. Mana ke apa? Halu kita tak. Kita tak nilai agama kita rendah. Kita sendiri menghina agama kita. Apa lah tu? Ini tolong ubahlah ibu-ibu ayah-ayah. Tolonglah pandang besar. Berilah semangat kepada cikgu-cikgu tadika yang duk tani asah, yang duk beri benih kepada anak-anak tadika kita di kampung kita. Duk beri. Beri semangat kepada mereka. Cikgu tadika, mari-mari cikgu. Orang makan pot lagi ni. Yang kasih Muhammad kali. Bau semangat cikgu. Nah, bunyi kata, cikgu seorang ni rumah lagi. Duk lagi. Ah, duk lagi. Hai. Hai, anak darah mahu orang jadi ke rumah. Tak jadi, putus tu ni. Ha, kira dengan cikgu ni. Nikah. Ni duk nikah anak beranak dia ni. Cikgu tadikah tak nikah lagi seorang dua ni. Pakat win nikah. Duk buat nama seorang dajar nak tubik dah tu. Nak kemak dah tu. Tak saya nakah, tak saya nikah lagi. Nikah-nikah lah. Ha. Itu makna gitu. Kita we ada nampak besar kepada agama kita sendiri. Besarlah kepada cikgu-cikgu tadikah. Cikgu duk beri ilmu kepada anak. Kadang-kadang malah kira hati malah rapah ngorek pasal. Orang anak kita duduk ngaji. Nak oleh setengah-setengah tu. Saka kadang-kadang yang pergi. Saka sekelo. Saka sekelo. Juh cakap tu. Saka sekelo tu. Ha ni cikgu ni. Saka sekelo ni. Ini kau cikgu. Ajar anak umur. Ngaji kau eh. Saka sekelo tu. Cikgu ajar lama anak-anak dia. 5 tahun. Jadi cikgu kena makan 2 utih sehari. Saka apa. Dah sekelo. Oh, mana kata kita tak. Tak ada nampak besar tau. Walahaya ajar anak kita daripada tak kena huruf. Engkau siapa boleh baca surah. Boleh baca Quran. Nak boleh ingat surah anak kita. Besarnya. Makna perjuangnya cikgu tadikan besar. Bukan main-main tu. Engkau siapa tak kena huruf ya hajar cik boleh baca Quran. Bila baca hajar cik ingat surah-surah. Hak tertentu. Ingat surah Yasin, ingat surah pun. Tiba-tiba kita bisa kakil. Hak juh kik ya wikain. Itu juga cakap tu kain-kain. Walah kain tu bukan yang beli. Yang fikir banyak ni, okey, dia kau kain. Kain tu pun kain cak kisi. Cak-cak si mana orang jahit dah, tak jahit lagi. Jadi kena jauh, mampuh pula 40 kot situ. Jadi karik sungguh kita ni. Jangan kira itu lalu. Anak kita tu, kita sendiri nak asuh tak boleh dah. Kalau suruh kita hajar jahit, okey anak kita, kita tak nak hajar. Ni cikgu tolong sanggup, cikgu tolong hajar. Eh kau siapa pandai ingat geti baca Quran. Nak boleh geti hukum. Tahu. Kadang-kadang berubah sikap anak kita daripada dulu buah. Learning kelip sampai rumah. Assalamualaikum. Pandang wisadai anak kita. Kita tak lekat abis Ahmad. Wisadai roh. Kita orang tua kadang-kadang tak lekat abis Ahmad sebaya. Bayar dah. Tak lekat abis Ahmad beri salai. Temung sama-sama kita orang tua. Hei, kena hei. Pada tu lah. Salai tak beri. Tapi anak kita, cucu kita, hak dididik. Udah cikgu tadika. Lekat salai. Klik sampai rumah. Assalamualaikum. Kadang-kadang hok mula-mula pelik lagi. Assalamualaikum. Hok tu hok pelik. Hok mula-mula masuk anubang hok tu. Dia klik pergi pelik. Tak apa dah pelik pun asal keberi. Hok tu ni bulat retel. Taknya beri. Tahu. Biar boleh bosok. Bunyi. Orang best ini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak bila best. Hok tu ni 3 utih dah masuk wah mulung lah mulung. Wah. Wah. Cucu ni bunyi Allahumma lakas sultu wa bika amantu. Nampak tak tu? Nampak ke apa? Kesel daripada didik seorang guru tadika. Cucu kita boleh baca doa buka puasa. Ha. Itu baru kita nampak. Kena suluh siapa tanggung tu baru kita nampak atau oh gitu nilai dia. Habis itu sekarang lah ni dengan berbangunnya muda-mudi kita di kampung anak tepat ni, berilah sokongnya kepada mereka. Sekurang-kurang kita tak ada orang sokongnya lain. Doa.
beri semangat kepada mereka. Malah dari walaik tak apa dah. Ayah sokong. Malah teruskanlah. Ajarlah anak-anak. Itu makna itu. Ini bagi muda-muda dah. Maka muda-muda pesan ni sedikit. Maka ni kita ni akan jadi harapan ni. Harapan bangsa kita. Mudi tiang negara yang disebut di dalam pepatah dah. Pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara.